Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari sama-sama kita mulakan pertemuan kita dengan memanjatkan doa. Kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah tetapkan iman di dalam dada kita. Kita meminta kepada Allah agar seterusnya perjalanan hidup kita ini Tetap Allah kekalkan berada di atas jalannya yang lurus Mudah-mudahan Allah terus melindungi dan memelihara kita Sepanjang hidup ini sampailah kita kembali kepadanya nanti Mudah-mudahan kita diterima Sebagai sebahagian daripada hamba-hambanya yang diredai Hamba-hambanya yang dikurniakan nikmat, bukan sebaliknya mudah-mudahan kita terlindung daripada termasuk dalam golongan hamba-hamba Allah yang dimurkai begitu juga mereka yang terus-terusan berada dalam kesesatan mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini dan seterusnya dalam kuliah-kuliah yang akan datang semuanya di bawah naungan perlindungan dan keberkatan Allah mudah-mudahan ilmu yang Allah hadiahkan kepada kita ini ilmu yang membawa kita terus lebih hampir kepadanya yang menghasilkan ketaatan kita terhadapnya yang melindungi kita dan menjauhkan kita daripada melakukan perkara-perkara yang tidak diredainya dengan niat yang demikian oh begitu juga sini ada satu hajat untuk kita mendoakan rahmat Allah dan pengampunannya untuk almarhum Husaini bin Muhammad rahim yang baru sahaja kembali ke rahmatullah. Mudah-mudahan Allah berikan pengampunan, Allah angkat darjatnya, melapangkan kuburnya dan menerima kembaliNya itu sebagai hambaNya yang beriman. Dengan niat doa yang demikian, Al-Fatihah. A'udzu minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه والتابعين، watabiihim biihsanin ila yaumiddin alhamdulillah segala syukur kita panjatkan ke Allah tuan-tuan dan puan-puan sekalian malam ini Allah kurniakan kita kesempatan bertemu memulakan kembali kuliah mingguan kita setelah lama kita berehat dan bercuti alhamdulillah yang pergi makan angin dah pun balik yang bercuti rehat lama tak bekerja dah balik tempat kerja anak-anak dah mula sekolah Mudah-mudahan Allah pelihara kita seterusnya Lama dah kita tak jumpa Lebih kurang berapa lama ya Sebulan Genap sebulan kan ha, Sampaikan tadi siang Bila saya nak cari apa Nak sambung pada malam ni Dah tak ingat dah mana dah Kemarin kita berhenti Lama Nasib baik ada internet Ha, sebaik ada yang rakam. Cari-cari-cari ha, baru dapat tahu kita berhenti kemarin hujungnya di mana, ya kan? Kalau kita lihat kita yang terakhir kita bertemu pada ahad pertama bulan Disember. Ha, kalau tak silap berapa hari bulan tu ya tiga hari bulan ya tiga tiga hari bulan Disember kalau tak salah. Tapi itu pun yang terakhir kita jumpa bukan kita baca tafsir, ya kan? Selama tiga minggu terakhir sebelum kita berehat Kita ngobrol-ngobrol, sembang-sembang. Kita santai-santai cerita tentang kecintaan kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itu tiga minggu. Tiga hari bulan 12, minggu sebelumnya 26 November dan minggu sebelumnya 19 November. Cerita tentang sirah Nabi, cerita tentang cinta kita kepada Nabi dan yang terakhir sekali kita melihat dan mengimbas kembali hari-hari yang terakhir hidup baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian kita bercuti. Minggu pertama bercuti saya berada di Abu Dhabi untuk muktamar. Minggu kedua saya ber, kita bercuti saya berada di tanah suci melakukan umrah singkat dan bertemu dengan para pelajar kita di Madinah. Kemudian minggu ketiga cuti saya berada di Istanbul. Minggu keempat bercuti saya ada di hospital. Alhamdulillah hari ini dapat kita bertemu kembali. Mudah-mudahan Allah berkati apa sahaja yang Allah kurniakan kepada kita. Kemewahan mungkin harta yang ada walaupun tak banyak mana mudah-mudahan barakah. Kesehatan tubuh badan kita walaupun kadang-kadang diuji dengan sedikit penyakit namun tetap barakah. Ya? Umur kita Walaupun tak panjang mana Walaupun kita sedar dan kita insafi Bahawa ada sahaja kemungkinan Bahawa malam ini kita celik mata Lalu kita tidur pejam mata Mungkin itulah kali terakhir Tak celik-celik lagi bangun-bangun dah hari kiamat Wallahu a'lam. Namun mudah-mudahan umur yang sementara ini pun penuh dengan barakahnya Amin ya Rabbal Alamin ya? Baik tuan-tuan dan puan-puan sekalian Ah, ha, ini kalau cikgu nak tes murid-murid ni yang dah dikasih cuti satu bulan ni. Kemarin yang terakhir kita baca mana agak-agak. Ingat tak? Surah apa? Surah Hud, alhamdulillah. Kali terakhir kita bincang tentang kisah Nabi apa? Nabi? Nabi? Nabi Nuh. Ah, ha, kisah tentang bahtera kan? ha, ya. Itu dalam surah Hud Mari kita perhatikan sama-sama ya Kita baca kemarin Sampai ayat 45, 46, 47, 48 ya kan? Itu kisah Nabi Nuh dalam surah Hud Juz yang ke-12 Nah, malam ini kita nak tengok satu cerita lagi Nah, ha. Cerita yang berikutnya kisah seorang lagi nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ambil iktibarnya, kita ambil pengajarannya. Kisah agak-agak ni kisah baru ke kisah lama? Kisah Nabi Hud. Baru sebab baru kita nak baca hari ini. Tapi tak baru sangat juga sebab dulu waktu surah Al-Araf kita dah baca sedikit cerita tentang Nabi Hud. Tapi surah Al-Araf tu dah bila ya? Tahun lepas ke apa agaknya setahun yang lalu. Jadi tak apa insya-Allah kita melihat ayat yang agak berbeza sedikit susunannya kisah tentang Nabi Hud yang pernah kita bicara dulu sebab pengajarannya tidak akan habis dan tidak akan pernah terhenti insya-Allah ya baik mari kita lihat sama-sama kisah Nabi Hud ini dalam surah Hud bermula daripada ayat 50 ayo <coughs> buka bersama cari ayat 50 dalam surah Hud ayat yang bermula dengan kalimah wa ila adin akhahum huda ada ayat 50 yang bermula dengan kalimah wa ila adin akhahum huda dapat kisah hud disebut dalam surah ini sebanyak lebih kurang 11 ayat Ayat 50 Sampailah nanti habis ayat 60 Dan sempena kisah Hud di sini Maka surah ini dinamakan sebagai surah Hud Boleh? Siap? <coughs> yang masih belum jumpa ayo dibantu sampai jumpa sebelum kita mula Tonton apa khabar? Baik? Ha. Ini dah ada kau kasih lagi yang besar Kasihlah Coca-Cola apa <laughs> Terima kasih Haji, terima kasih. <coughs> <coughs> Boleh? Baik. Firman Allah Subhanahu wa taala A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ila 'adin akhahum huda قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره ان انتم الا مفترون يا قوم لا اسالكم عليه اجرا ان اجري الا على الذي فطرني افلا تعقلون ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا اليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوه الى قوتكم ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. <applause> قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين. ان نقول الا اعتراك بعض الهتنا بسوء قال اني اشهد الله واشهدوا اني بريء مما تشركون واشهدوا اني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون اني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابه الا هو اخذ بناصيتها ان ربي على صراط مستقيم فان تولوا فقد ابلغتكم ما ارسلت به اليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا ان ربي على كل شيء حفيظ وَلَمَّا جَاءَ أَمْرُنَا نَجَّيْنَاهُ هودا وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ بِرَحْمَةٍ مِنَّا وَنَجَّيْنَاهُم مِّنْ عَذَابٍ غَلِيظٍ وَتِلْكَ عَادٍ جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا امر كل جبار عنيد واتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة. <applause> Ala inna adan kafaru rabbahum ala bu dal li adin qaumihud sadaqallahul azim yang bermaksud Wa ila adin dan begitu juga kepada kaum Ad diutuskan kepada mereka itu akhahum hudan saudara mereka yang namanya Hud. Ha, jadi Ad nama satu kaum. Hud nama seorang nabi daripada kalangan kaum Ad. Ha, ya baik. Dia berkata, ya qaumi ibudullah. Wahai kaumku sembahlah kamu akan Allah. Malakum min ilahin gairuh kamu tak ada Tuhan lain selain daripada dia, yakni Allah. In antum illa muftarun, kamu itu tidak lain hanyalah mereka-reka pendustaan. Maknanya kaum Yehud, iaitu yang namanya kaum Ad, mereka merupakan orang yang tak sembah Allah dengan macam-macam dalil hujah kepercayaan mereka yang bukan-bukan kalau kita baca riwayat-riwayat yang dicatat oleh para ulama mereka ini merupakan satu kaum yang sembah berhala tidak percaya kepada Allah ya padahal kalau kita lihat kaum Hud ini kaum Ad ini merupakan kaum yang hidup selepas Nabi Nuh malah banyak riwayat menyebut mengatakan mereka ini sebenarnya daripada keturunan yang sebahagiannya Nabi Nuh punya juga Kan yang diselamatkan oleh Allah ada beberapa orang dalam banjir besar yang kita baca kemarin. Nah, itu yang kita katakan kemarin. Tidak ada jaminan, tidak otomatik. Kalau seorang insan itu beriman macam mana pun dengan Tuhannya, bahawa keturunannya semuanya akan turut beriman kepada Allah. Ya kan? Nabi Nuh diselamatkan oleh Allah. Begitu juga satu golongan yang tidak ramai daripada kaum Nabi Nuh diselamatkan oleh Allah. Yang lain habis dihancurkan kerana kedegilan mereka kemarin. Tapi yang terpilih ini yang sedikit ini yang nampak benarnya dakwah Nabi Nuh yang melihat sendiri bagaimana kaum mereka dihancurkan oleh Allah dalam banjir besar itu. Nah, daripada keturunan mereka lahirnya satu kaum yang sampai menyembah berhala tidak percaya kepada Allah. Ya kan? Pengajaran kepada kita ialah kita berusaha pastikan seberapa boleh anak kita adalah orang yang beriman seperti kita pastikan seberapa boleh anak kita juga punya keinginan untuk memahami agamanya seperti mana kita berusaha untuk terus memahami dan mendalami agama Allah. Pastikan juga kalau boleh kita usahakan Bahawa anak kita bukan hanya beriman Tapi anak kita juga punya persediaan Untuk meneruskan keimanan itu kepada anaknya nanti Kepada anaknya nanti Kepada anaknya nanti Mudah-mudahan semuanya dipelihara oleh Allah Namun dalam masa yang sama kita sedar Kita ni lemah kan Kita berusaha macam mana pun Tetap tidak ada garanti Jangan kata tiga keturunan, empat keturunan Cicit bawah bawah cicit lepas kita. Kadang-kadang anak kita sendiri pun belum tentu semuanya itu dapat hidayah dibuka pintu hatinya oleh Allah. Ya kan? Maka di sebalik kelemahan kita itu kita juga diajar selalu doa dengan Allah, minta dengan Allah. Ya Allah, antaranya kan doa Nabi Ibrahim Ya Allah, kejadikanlah aku dan juga anak-anak aku, aku itu mukim as-salah. Ya Allah kau jadikan aku dan zuriat ke aku juga orang-orang yang mendirikan salat sebab kita ini boleh hanya mengajar anak kita supaya dia pandai salat. Dia salat ke tidak? Kita tak punya kuasa kadang-kadang. Waktu dia kecil, boleh kita paksa, boleh kita marah, boleh kita pukul, dia buat kerana takutkan kita. Tapi bila kita tidak ada, kalau bukan dengan hidayah daripada Allah, maka sebab itu jangan sombong dengan Tuhan, kita diajar. Doa kepada Allah Supaya keturunan kita juga dirikan salat Keturunan kita juga beriman dengan Allah ya? Ha. Begitulah kisah Ad ini Yang dikatakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala bahawa sembahan-sembahan mereka itu in antum illa qawmun illa muftarun kamu tu hanya mereka-reka mencipta-ciptakan pembohongan kepada penyembahan kamu itu padahal berhala tak ada buat apa-apa. Kamu percaya dia boleh ada kuasa. Kamu tak percaya pada Allah Tuhan yang sebenarnya. Kamu kata itu tipu, itu tidak ada bukti. Padahal kamu daripada keturunan Nabi Nuh. Kamu dengar cerita daripada bapa kamu, daripada datuk kamu, daripada moyang kamu dahulu. Pernah berlaku balak sampai diturunkan oleh Allah kepada mereka yang tidak beriman kamu mereka reka pembohongan dan pendustaan terhadap Tuhan Baik kemudian dalam ayat yang berikutnya ayat 51 ya qaumila as'alukum alaihi ajra macam Nabi Nuh kata juga pada kaumnya Nabi Hud kata apa wahai kaumku aku tak minta apa-apa upah lah daripada kalian Aku tak untung apa pun kalau kalian ini nak beriman kepada Allah. Tak rugi apa pun kalau kalian ini tidak mahu beriman. Sebab apa? Sebab harapan balasan kepada apa yang aku lakukan ini bukan pada kalian. La as'alukum alaihi ajra in <tangan> ajriya illa ala alladhi fatarani. Balasan yang aku harapkan hanyalah daripada Tuhan yang telah menjadikan aku afala <tuk> taqilun. <tangan> apakah kamu tidak mahu berakal dan berfikir jadi yang pertama tadi dalam ayat 50 nabi hud bercerita dan bercakap kepada kaumnya tentang allah ya kan sembahlah kamu kepada allah kamu tak ada Tuhan lain daripada Allah Yang kamu sembah yang lain ni semua pembohongan Pendustaan semata-mata Itu yang bahagian pertama ayat 50 Bahagian kedua ayat 51 Tentang dirinya Nabi Nuh ah, Aku ni pula siapa? Aku ini adalah seorang yang jalankan tugas Aku mengajak kalian Dan I have no any personal interest I don't gain anything Saya tak ada untung harapkan apa-apa daripada kalian Tidak, saya jalankan tugas Sebab ini diperintahkan oleh Allah yang saya harapkan ialah balasan daripada dia semata-mata. Kamu fikirkanlah. Ya kan? Masih nak menolak kenapa? Masih nak degil kenapa? Jadi bahagian pertama ajak beriman kepada Allah. Bahagian kedua make a stand. Tegaskan pendirian bahawa saya ini menjalankan tugas kerana Allah. Bahagian ketiga disambung pula wa ya qaumistaghfiru rabbakum wahai kaumku Mohonlah pengampunan daripada Tuhanmu. Bahagian ketiga ialah kamu wahai kaumku. Bahagian pertama tentang Allah, bahagian kedua tentang Aku, bahagian ketiga kamu itu sendiri yang telah terus lemas dalam kejahilan, dalam kesesatan, menyembah yang tidak berkuasa, meninggalkan Tuhan yang sebenar-benarnya. Minta ampun dengan Allah. Sudahlah. Mudah-mudahan Allah ampunkan. Semua itu satu kesalahan kesesatan dan kejahilan semata-mata. Wa ya qaumi istaghfiru rabbakum wa hayqaumku mohon ampun kepada Tuhanmu. Thumma kemudian tubu ilaihi. Bertaubatlah kalian kepadanya yakni kepada Allah. Yursilisaamaa alaikum midra Allah pasti akan mencurahkan hujan selebat-lebatnya untuk kalian wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum Allah akan tambahkan lagi kehebatan kamu kekuatan kamu lebih daripada kekuatan yang telah kamu miliki wala tatawallau mujrimin janganlah pula kalian berpaling daripada apa yang aku ajak ini dalam keadaan mujrimin dalam keadaan berdosa degil tidak mahu tunduk kepada apa yang diperintahkan oleh Tuhan Ayat ini menarik tuan-tuan Kata Nabi Hud apa? Wahai kaumku Mohon ampun dengan Allah Kemudian Thumma tubuh ilaih Bertaubat kepada Allah <coughs> Apa ayat dia? Ya Qawmis Ya Wa Wa Ya Qawmis Taghfiru hmm. <tik> <tik> Wa Ya Qawmis taghfiru. Firu Rabbakum Betul? Thumma Apa dia? Tubu Ilaihi Perhatikan tuan-tuan Ya qawmi Wahai kaumku Istaghfiru Istighfar Apa mana istighfar tuan-tuan? Minta ampun lah. Ha. Jadi kalau kita kata saya suka beristighfar, maksud saya suka mohon pengampunan daripada Allah. Mohon ampun kepada Tuhanmu. Satu. Kemudian thumma and then tubu ilaihi. Apa nak tubu? Bertaubatlah kepadanya. Dalam satu ayat ini Ada perintah suruh Estefar, ada perintah suruh tahu okay. Estefar dengan taubat, sama ke tak sama ke, Istighfar Dalam bahasa yang biasa kita guna pun, kita gunakan pun kita kata istighfar lah. Mohon pengampunan. Taubatlah kepada Allah. Ada beza tak istighfar dengan taubat? Ayo. Siapa boleh kasih pandangan? Saya dah banyak buat dosa Ustaz Saya istighfar, banyak-banyak istighfar Banyak astaghfirullah Saya dah banyak dosa Ustaz Saya taubat kepada Allah ada beza tak? Eh? Ha? Ada? Ha. Ke sama aja. Istighfar taubat lah Ustaz Taubat istighfar lah Ustaz Istighfar Okey, istighfar daripada mulut, daripada hati Taubat Taubat melakukan Melakukan apa? Oh tak buat lagi penyesalan. Oh okey satu pandangan Estefar daripada hati kemudian lidah minta ampun. Kalau taubat perbuatan kita menyesal, kita tak nak buat lagi itu taubat. Begitu ya? Ha. Ada pandangan yang lain? Ada tak yang berbeza? Kalau soalan saya sekali lagi ialah Estefar dengan taubat sama ke tak sama? Tuan-tuan kalau nak tahu sebelum kita tahu maknanya Trik dalam ayat ini ialah Bukan trik lah macam lah ayat Allah ni ada trik-triknya Triknya ialah tuan-tuan lihat Ada perkataan thumma Ada perkataan thumma Apa mana thumma? Ah, and then Kemudian And then after that Kemudian lepas itu Kemudian bila kita kata kemudian bermakna dia benda yang berturutan. Ya kan? Lepas satu satu. Kalau ada benda yang berturutan lepas satu kemudian satu lagi bermakna ni dua benda yang berbeza. Ya kan? Dua benda yang berbeza. Kalau dia sama takkan Allah kata engkau istighfar kemudian kau taubat. Eh, macam mana kalau dua-dua ni sama? Kalau dia exactly 100% means the same. Tak mungkin. Ada perkataan summa. Kemudian menunjukkan ada perbezaan antara istighfar dengan dengan taubat. Apa yang disebut oleh saudara kita tadi hampir lebih kurang begitulah yang dimaksudkan. Tuan-tuan, yang namanya istighfar ialah mohon pengampunan. Kita sedar kita dah buat salah. Orang buat salah minta ampun, minta maaf dengan Tuhan. Ya Allah, Aku akui aku dah buat salah. Tak sepatutnya aku lakukan tapi aku dah buat. Ya Allah ampunkan kesalahan aku itu. Minta pengampunan. Seek forgiveness. Itu istighfar. Tapi ada orang kalau setakat istighfar tapi tak taubat tak jadi tuan-tuan. Pasal apa? Kalau tak taubat nanti dia buat lagi. Besok lusa ulang lagi. Tulat ulang lagi. Sebab itu selepas istighfar kita dah sedar, kita salah, kita mohon ampun kepada Allah Mesti ada taubatnya Taubat maknanya apa? Yang disebut tadi Pertama kena berhenti Jangan teruskan lagi Astaghfirullahaladzim Ustaz Astaghfirullah minta ampun pada Allah Tapi tak apalah, besok ulang lagi Itu bukan taubat Sebab kita tak berhenti Kita masih lagi dalam kesalahan dan dosa itu Kita teruskan Nombor satu, mesti berhenti. Nombor dua, berazam tidak akan buat lagi. Azam. Bila kita berazam, insya-Allah kalau taubat kita taubat yang benar, besok lusa kita akan berusaha, kita sedar, kita insaf, kita ingat dan kita cuba tak buat lagi. Walaupun Allah tahu yang namanya manusia, ya kan? Nah, dah azam pun ada kemungkinan buat juga tak besok lusa kemungkinan. Bila dah datang tahun baru macam-macam resolution kita. Aku berazam bertekad tahun baru nak gini gini gini. Dah 25 tahun azamnya sama tuan sekali pun tak buat. Tapi ada azam jadilah juga daripada tak ada azam langsung kan? Ha. Dengan penuh keinsafan, penyesalan dalam diri. Barulah istighfar itu ada kesan pada diri kita. Kalau setakat istighfar minta ampun tapi tidak ada taubat, tidak ada penyesalan, tidak mahu berhenti daripada dosa yang sedang dilakukan. Tidak ada azam dan tekad supaya esok lusa akan datang tidak berulang lagi kesalahan yang sama. Bukan bermakna yang istighfar kita semalam itu Allah tak ampunkan. Allah ampunkan juga. Istighfar Allah ampunkan tak? Allah pasti ampunkan. Tapi dari segi pembentukan peribadi kita sebagai hamba di hadapan Allah bermasalah. Sebab kita dah buat dosa, minta ampun, Allah ampunkan. Besok dengan sengaja kita buat lagi. Lusa kita ulang lagi. Keinsafannya tidak ada, penyesalannya tidak ada, tekad azam untuk tidak mengulangi laginya pun tidak ada dalam diri kita. Nampak tuan-tuan? Maka sebab itu dipilih. Yang ini istighfar daripada perkataan istighfar mohon pengampunan ini dipilih taubat ini daripada perkataan taubat sebab asal makna taubat taba yatubu dalam bahasa Arab maknanya kembali dah buat salah mohon ampun tapi you must turn back balik balik ke mana balik kepada Allah balik ke pangkal jalan jangan teruskan jalan itu dah telajak astagfirullahalazim lah kenapa man astagfirullah telajak yai patutnya macam mana patut kita belok kanan tadi ke belakang itu dah astagfirullahalazim minta maaf lah yai ya tapi tak patah balik dah minta ampun dah minta maaf jalan terus itu yang asal nak pergi masjid, tengok-tengok dah sampai ocet. Ya kan? Tak jadi tuan-tuan. Tak cukup minta maaf. Dah tahu salah, minta ampun, minta maaf sampai kat depan you turn patah balik, patah balik tempat yang tadi simpang yang dah terlepas. Itu simpang yang patut kita ambil. Ya kan? Taubat maknanya itu kembali, to return back. To return. Taubat. dan ini kalau kita lihat tuan-tuan ya dalam surah hud cantiknya dalam surah hud ini tuan-tuan kalau balik ayat yang awal-awal cuba tuan lihat ya ayat ayat ketiga surah hud cuba tengok ayat ketiga apa firman Allah Subhanahu wa taala ayat ketiga awal surah hud ini belum cerita pasal nabi-nabi lagi nabi nuh belum cerita nabi hud pun kemudian nanti tapi daripada awal surah Hud Allah dah kata dalam ayat yang ketiga kata Allah apa wa anistagfiru rabbakum hendaklah kamu beristighfar mohon ampun kepada Tuhanmu thumma tubu ilaihi kemudian hendaklah kamu bertaubat kepadanya balik kembali ke pangkal jalan jangan teruskan perjalanan yang dah salah tadi ya tuan-tuan Begitulah perintah daripada Nabi Hud kepada kaumnya. Perintah pertama, kamu kena sedar, kamu kena sembah Allah. Tak ada Tuhan lain. Perintah kedua, kamu kena sedar, aku ini bukan orang yang nak cari keuntungan apa-apa. Aku ikhlas, jalankan tugas daripada Allah, Allah sahaja yang aku harapkan ganjarannya. Ketiga, kamu dah buat salah, dah sesat. Mohon ampun kepada Allah tapi tak cukup mohon ampun. Lepas mohon ampun, lepas itu kena sungguh-sungguh. Jangan ulang lagi. Bertaubat kamu kepada Allah. Perbetulkan kesalahan yang ada. Begitu kisah Nabi Hud. Agak-agak sama tak lebih kurang dengan apa yang kita terima daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama. Itulah yang daripada Nabi Nuh, itulah daripada Nabi Adam dulu, itulah daripada Nabi Ibrahim, itulah daripada Nabi Musa, itulah Nabi Isa, Nabi Harun, Nabi Zulkifli, Nabi Shu'aib, Nabi Saleh sampai kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Message-nya sama. Sembah Allah tak ada Tuhan yang lain. Terima aku sebagai Nabi yang Allah utus Aku tak minta apa-apa daripada kalian Tak ada untung apa-apa aku harapkan Nombor tiga Dah buat salah Minta ampun Jangan setakat minta ampun Perbaiki kesalahan Balik ke pangkal jalan Kembali kepada Tuhan Nampak tuan? Indah Kemudian kalau itu dapat dilakukan Kalau dah buat salah Kita mampu minta ampun kepada Tuhan dah terlajar kita sudi nak patah balik kembali kepada Tuhan. Allah beri balasan, tidak sia-sia tuan-tuan. Jangan Allah ah, ala penat istighfar istighfar istighfar. Apa dapat? Eh eh. Tobat tobat tobat. Apa untung? Eh eh. Banyak untungnya nak diberikan oleh Allah. Mana kita tahu? Tengok ayat itulah. Ayat 51 52 yang kita baca. Apa kata Allah? Allah janji apa balasannya? Nombor satu Allah akan turunkan hujan lebat untuk kalian mencurah-curah. Sebab tuan-tuan, kaum Ad itu kalau kita lihat sejarahnya, mereka ini orang-orang yang apa ni kita kata kerjaya utama mereka ialah bercucuk tanam, berladang, bertani. Mereka adalah peladang, petani. Jadi kalau peladang, petani, benda yang paling diperlukan apa tuan-tuan? Air. Orang kalau berladang paling takut kalau kemarau. Jadi Allah kata don't worry. Nabi Nuh, Nabi Hud kata jangan bimbang. Kalian perlukan air itu keperluan paling utama sebagai peladang. Allah janji Allah akan berikan air. Bukan sikit-sikit. Airnya Allah turunkan daripada langit hujan. Kata Allah midrara. Apa makna midrara? Tonton lihat dalam terjemahan yang tuan-tuan pegang tu. Apa maknanya? Allah akan turunkan hujan dengan dengan ah dengan lebat dengan deras hujan yang mencurah-curah bukan hujan yang main-main sikit-sikit aja nak tanam nak siram pokok tanam-tanaman pun tak cukup tak mencurah tapi dengan syarat apa betulkan kesalahan yang ada kedua Allah akan tambahkan kekuatan kepada kekuatan kamu kenapa Allah janji demikian sebab kalau kita lihat sejarah lagi orang-orang kaum Ad ini mereka orang yang perkasa. Mereka tu orang suka dominate uh, dominate orang lain. They are a group of a community of people who were very dominant. Ya. Orang takut dengan mereka, orang segan dengan mereka kampung sebelah tak berani nak kacau negeri lain, bimbang, khawatir kalau berhadapan dengan mereka. Mereka tu satu kaum yang suka memiliki kekuasaan dan kekuatan. Allah kata, okey, nak kuat lagi, nak hebat lagi Allah boleh beri Seperti mana kamu perlukan air Allah akan curahkan, Allah janji Tapi apa? Perbaiki kesalahan Ya, Jangan terus-terusan dalam kesilapan yang ada Namun dalam masa yang sama Jangan kamu berpaling Meninggalkan apa yang aku terangkan ini Aku wajah ini Jangan berpaling Pusing lain dalam keadaan mujrimin Kamu itu bermegah sombong dengan kesalahan kamu Dengan kejahatan kamu Jangan sebab itu akan bawa kepada kecelakaan, ya kan? Ha. Sebab itu tuan-tuan, kalau kita lihat, boleh manusia ini kalau yang namanya beriman, ya kan? Boleh tak kita mengharapkan kita diberikan kekuatan? Orang beriman boleh tak dia nak jadi kuat? Boleh, tak ada masalah, tak ada masalah. Orang beriman. Orang Islam boleh tak dia itu mengharapkan kekayaan, kemewahan, kesenangan, harta, keuntungan? Boleh. Seperti mana orang ad, Allah kata boleh aku kasih. Nak air, biar ladangnya tu mewah, subur, macam-macam hasil kamu dapat keuntungan. Boleh. Kita orang beriman umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam boleh nak minta kuat, boleh. Nak minta kaya, boleh. Nak minta untung, boleh. Tapi masalahnya apa? Jangan lupa tanggungjawab kita dengan Allah. Jangan lupa hakikat kita di hadapan Allah. Nak kuat macam mana kuat pun boleh. Malah kita jadi orang Islam digalakkan jadi orang yang kuat. Bukan jadi orang yang lemah. Orang beriman, orang Islam tak boleh jadi orang yang lemah. Sebab itu disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-mu'minul qawi khairun wa habbu ilallahi dzaiif. Orang beriman yang kuat itu lebih baik di sisi Allah, lebih dikasihi oleh Allah daripada orang mukmin yang lemah. Wa fi kullin khair. Walaupun kedua-duanya ada kebaikan masing-masing, tapi yang Allah lebih suka kalau orang beriman itu kuat. Minta kuat boleh. Tapi akhirnya bila kuat jangan sombong. Ya kan? Bila kuat jangan aniaya orang, muntong-muntong dah dapat kedudukan, dah ada kuasa, pijak kepala orang, cekik darah orang, aniaya zalimi orang lain. Itu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Sombong. Pandang semua orang tu remeh, semua orang tu tak ada apa, -apa. gitulah. Esonlah eh, son lah orang. Tak boleh nak minta kaya nak minta senang nak minta rezeki mencurah-curah kata orang Melayu minta murahkan rezeki dengan dengan Allah kita minta boleh tak murahkan rezeki minta jadi kaya boleh tak boleh tapi jangan sampai kekayaan itu bila sampai kepada tangan kita buat kita lupa kita hidup ni sementara kekayaan itu sepatutnya jadi saham kita dapat tempat yang baik di sisi Allah pada hari perhitungan nanti jangan sebaliknya kerana harta kita lupa Kerana harta kita ni engkar kepada Tuhan Itu yang tak ada dibenarkan ya? Mohonlah kekuatan Mohonlah kemuliaan daripada Allah Bukan dengan langgar perintah Allah Mohon kesenangan tidak mengapa Sebab kalau kita lupa kepada Allah Allah beri kesenangan Tetapi kesenangan tu akhirnya Akan memudaratkan dan membinasakan kita Orang lain dapat harta kekayaan jadi baik Kita dapat harta kekayaan, kita hanyut Hujan turun banyak, bagus ke tak bagus tuan-tuan Hujan mencurah-curah, bagus ke tak bagus Bagus, rahmat daripada Allah Lagi banyak hujan, lagi patut kita syukur kan Lagi patut kita ini berdoa dengan Allah Saat hujan itu rahmat Allah mencurah-curah Doa kita dikabulkan olehnya tapi kalau dah hujan itu banyak sangat Kita yang menerima yang menyambut ini Kita tak tahu nak kendalikan Tahu maknanya kita tak tahu nak kendalikan Hujan yang lebat kita tak pandai nak salurkan, longkangnya patut begini, salurannya begini, sungainya patut begini, jangan sumbat, jangan ada sampah sarap. Longkang biar cukup, sungainya biar lebar. Jangan penuh campak basikal semua dalam sungai. Akhirnya hujan kalau lebat jadi apa? Banjir. Bila banjir, susah. Padahal asal hujan kalau banyak itu kan nikmat dan rahmat. Masalahnya begitu. Nak minta-minta tapi perbaiki diri kena siapkan salurannya macam mana supaya bila turun nikmat masyaallah dia masuk ada ketakwaannya ada syukurnya ada istighfarnya ada taubatnya ada tawaduknya ada khusyuknya ada ihsannya ada adabnya semua itu indah bagaikan saluran sungai yang mengalir indah dalam hati dalam jiwa kita jadi bila turun hujan rahmat subhanallah pohon-pohon iman yang ada menjadi subur menghijau. Ladang-ladang yang kita harapkan hasilnya dalam jiwa kita mengeluarkan hasil yang mendatangkan kebahagiaan dan kesejahteraan kepada kita. Bunga-bunganya akan mekar, harum mewangi kehidupan kita. Bawa sampai kembali kepada Allah. Thumma latus'alunna yawma'idhin anin na'im hari itu kemudiannya kamu akan ditanyakan tentang nikmat yang mencurah-curah Allah berikan kepada kamu dengan penuh yakin kita jawab ya Allah alhamdulillah aku telah terima aku telah balas dengan kesyukuran aku gunakan untuk mencari kemuliaan di sisimu ya Allah nikmat kita dunia nikmat juga kita hidup akhirat itu yang kita hendak tuan-tuan tapi kalau kita sesekali kita rasa kita dah terlajak, nak kena buat apa? U-turn, tuan-tuan. Ya, U-turn. Akui kesalahan, kesalahan ke tuan U-turn. Ha. Cuma cerita U-turn ni, kita baca 11 ayat. Baru 3 ayat tak habis-habis cerita ni tuan no? <laughs> Ya kan? Cerita pasal U-turn tuan-tuan. Kadang-kadang kehidupan harian kita ni banyak berikan aktibar kalau kita renungkan. Kita kalau nak buat U-turn lepas telajak, ini bagi orang yang biasa naik motor ke ataupun naik kereta ya, yang biasa memandu. Kadang-kadang tak memandu pun kalau naik bas kita tahulah naik taksi ke naik Uber ke Grab kita tahulah. Nak U-turn boleh sembarang-sembarang tak tuan-tuan saya tanya. <laughs> ah, nak U-turn betul. Kalau dah terlajak mesti kena U-turn patah balik kalau main terus saja macam mana nak sampai. Betul tak tuan-tuan? Tapi nak U-turn pun tak boleh sembrono. Kita belajar teknik memandu, kelas memandu, nak dapatkan driving license tu kan antara peraturan, antara kita kata highway code yang kita belajar. U-turn tu ada peraturannya. Nombor satu, you are allowed only to make U-turns at designated areas ataupun places. Mana boleh sembarang sebarang ini, ini, jalan ini kan, ah, jalan ni Ini kalau jalan terus sampai kat simpang itu, Sempang yang kuil tu, kuil Cina Boleh U-turn tak situ saya tanya Itu tak boleh U-turn Kalau yang daripada sana patah balik sini Ini ada U-turn, ini boleh Tapi yang daripada sini ke sana tak boleh U-turn Saya tahulah saya orang kampung Kalau tempat tak boleh U-turn Nak buat U-turn juga Boleh tak? Salah Bukan setakat risiko disaman kalau polis nampak tapi risikonya kita membahayakan diri kita dan pengguna jalan raya yang lain sebab simpang daripada kuil sana lampu merah yang jalan terus pun dia boleh belok kiri ini orang orang mandu tahu kadang kan lampu merah untuk jalan terus tak boleh tapi ada lampu aero ke kiri tu hijau dia boleh jalan timpang yang macam gitu dia ada junction tak boleh u-turn boleh clash kenderaan betul tak ni ha nak buat U-turn mesti tempatnya, mesti masanya. Habis ustaz dah telajak, teruskan cari tempat simpang yang lain yang ada tanda U-turn baru U-turn. Jauh oh, ustaz, tak apa. Yang penting selamat. Caranya betul, masanya betul, tidak membahayakan diri sendiri, tidak merosakkan orang lain. Ini paham tak kiasan bahasa saya ni? Ada orang nak perbaiki diri, Dah sedar Ustaz saya ni Ya Allah selama ini tak ingat Tuhan Selama ini jauh daripada agama Allah Sembayang tak buat Ustaz saya ni Ya Allah insaf lah Bagus, tobat, belajar, perbaiki diri Yang salah-salah yang lepas tu sudah Ya Allah Ustaz saya nak tobat Tobat punya tobat Ustaz Siman tu apa dia buat Setahun tak balik rumah Duduk masjid terus Habis kerjanya macam mana entah. Bininya istrinya tak kasih makan ustaz setahun. Pasal nak tobat. Pasal dulu tak pernah 50 tahun tak pernah jejak masjid, sekarang nak duduk dalam masjid saja tak nak pergi kerja pun. Tuan, betul tak tobat seperti ini? Tobatnya tak betul. Tuan-tuan, bila dah sampai tempat yang boleh U-turn, ada tanda U-turn kan? Kala biru. Ke situ, okey, itu boleh U-turn. Sampai kat simpang tadi Boleh tak? Oh, dah boleh U-turn. U-turn aja terus. Boleh, tuan-tuan tak boleh berhenti dulu. Perhatikan daripada arah sana ada tak kereta, ada tak kenderaan lain. Mentang-mentang ada tanda boleh you turn main terus sampai ni eh, terus pusing, gedebuk tuan-tuan. Tak -tuan. orang je Habis. Nak you turn mesti lihat caranya macam mana. Ikut tak apa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam pelaksanaan taubat kita itu untuk mendatangkan kebaikan Bukan untuk menyebabkan lebih banyak kemudaratan Astaghfiru rabbakum mohon ampun thumma tubu kembali kepada Allah kembali betul-betul ikut seperti mana yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya jadi itu kehidupan kita indah sebab Allah mengatur agamanya untuk kita supaya kita menjadi makhluk yang indah ya kemudian Allah janjikan Allah akan curahkan kemewahan Allah berikan kekuatan asalkan jangan kamu berpaling meninggalkan apa yang diajak oleh Nabi Hud ini dalam keadaan kamu menyumbung dengan dosa kamu tapi kaumnya tak nak dengar tuan-tuan bukan setakat pekakkan telinga malah dijawab semula dalam ayat 54 ayat 53 Allah Subhanahu wa taala berfirman qalu kaumnya pun berkata yahud wahai hud majik tana bi bayyinah engkau ni cakap aja tapi tak kasih bukti ha tuan-tuan majik tanabi bi kau tak bawa sembarang bukti main cakap-cakap apa buktinya satu tu cabaran mereka kedua wa ma nahnu bitariki alihatina an qaulika kita ni macam mana pun kau cakap apa pun kita tak akan tinggalkan sembahan-sembahan yang kita dah buat selama ini nampak tak? ha whatever you want to say we will still continue with our way of believing in such and such kau cakaplah apa pun nombor satu kau cakap tak ada bukti kalau kau cakap ada bukti pun macam mana kau cakap tetap kita tak akan terima. Dan yang ketiga mereka mengatakan apa? Waman nahnu laka bimumin. Oh ini ini sambungan dia. Waman nahnu laka bimumin dan kamu kami tidak akan beriman dengan kau wahai Hud. Ayat 54. Yang ketiga mereka katakan. Inna qulu pada pandangan lah, pendapat kami semata-mata engkau ni apa? illa taraka ba'du alihatina bisu engkau ni wahai hud dah kena benda tak baik dengan tuhan-tuhan kita tahu dah kena benda tak baik dengan tuhan-tuhan kita maknanya apa kita tengok kau ni hud cakap dah tak betul lah otak dah macam gini ni pasal apa dolat tu kau dah kena dah kena dolat dengan tuhan-tuhan ni -Tuhan ada ha, dalam terjemahan tu kata apa? Kalau dalam terjemahan kitab yang saya pegang ini kata kami tidak mengatakan melainkan bahawa sebahagian sembahan kami telah menimbulkan penyakit gila atas dirimu. Ha. Kalau cakap orang Indonesia koalat atau koalat, tu cakap orang Indonesia. Padan muka kena dolat, kena balak daripada Tuhan. Cakap bukan-bukan, dah tak betul ni hud Nampak tak? Tu saya katakan. Bukan setakat tak nak dengar Bukan setakat pekatkan telinga Malah jawab balik Nombor satu kau hud kau cakap banyak-banyak tak ada bukti pun Nombor dua Kau cakap banyak kasih bukti pun kita tak akan beriman Macam mana pun eh tak akan beriman punya lah Tak akan ikut punya Kita tak akan tinggalkan sembahan-sembahan kita yang dulu Nombor tiga Kita kesian tengok kau ni hud Dah ting tong tak betul lagi Apa asal? Dolat kena laknat, kena celaka dengan Tuhan-Tuhan semua, kamu degil, lawan, ha, beginilah nasib engkau wahai Hud. Nampak tuan-tuan? Kalau kita kena macam tu apa kita buat? Ha? Tinggalkan sudahlah, cari kampung lain lah, migrate pergi Australia ke New Zealand ke duduk diam-diam, paling-paling duduk Thailand tak ada orang kacau ya. Ah, ha, kalau kita lah kan. Tapi begitu Nabi Hud alaihi salam dan begitu nabi-nabi yang lain. Begitu Nabi-Nabi yang lain Kecuali kemarin kita baca ada satu kisah Nabi Yang sampai ditegur oleh Allah SWT Pasal apa? Pasal sebelum diizinkan oleh Allah Dia dah nak keluar daripada kampungnya <laughs> Nabi apa itu? Nabi Yunus Ingat tak? Nabi Yunus Padahal bukan nak tinggalkan tugas Ada orang salah sangka Nabi Yunus kau tengok apa punya Nabi penakut nak lari Eh ini bukan penakut nak lari Bukan nak tinggalkan tanggungjawab Tidak Tapi sebab melihat Begitu sekali balasan Yang diberikan oleh kaumnya Mungkin kerana agama Allah Nak mengajak manusia beriman Kita cuba tempat lain Mungkin tempat lain itu Ada orang yang nak beriman dengan Tuhan Logik tak? Logik Salah ke? Tidak Tapi sebagai Nabi sebelum diizinkan oleh Allah Allah tegur Belum boleh keluar Sebab itu bila naik Belayar ikut kapal sampai akhirnya ditelan oleh ikan terperangkap dalam perut ikan sampailah kemudiannya dibebaskan oleh Allah Subhanahu wa taala begitu ketabahan para nabi dan rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala tapi apa jawab nabi Hud dah isyak ya sekarang 8.30 dah ya <coughs> kita habiskan sedikit Qala inni ushidullah Nabi Hud jawab balik Aku bersaksikan Allah Washhadu Dan kalian juga saksikanlah Anni bari'un Bahawa aku ini bebas Tidak ada kena mengena Mimma tushrikun Dengan apa yang kamu syirikkan Yang kamu kata ni Tuhan ni yang buat aku Sampai dapat jadi otak tak betul ke Aku yang dapat balasan tak baik Aku bebas tak ada kena mengena Dengan syirik yang kamu percayai ini. Tak ini bari umim matushrikun Min dunih selain daripada Allah Ayat 55 Min dunihi selain daripada Allah Sebab itu tuan-tuan kalau perasan saya baca tadi Saya berhenti Min Kena saya patah balik sedikit Saya sambung dengan min dunih sebab perkataan min du ni dia tak boleh stand alone dia sendiri Min du selain daripada dia Apa tiba-tiba cakap selain daripada dia Min du itu maknanya ada sambung dengan ayat sebelumnya Ah cuma kita berhenti mim matusrikun pasal dah habis ayat. Ya kan? Inni bari ummim matusrikun. Habis ayat kita berhenti. Tapi sebelum kita sambung min dunihi pasal dia tergantung, kita patah balik sedikit. Washhadu anni bari ummim matusrikun min dunihi. Saksikanlah bahawa aku bebas tidak ada kena mengena dengan apa yang kamu syirikkan selain daripada dia yakni Allah ya Fakiduni jami'an Nabi Nuh eh, Nabi Hud dengan penuh keyakinan mengatakan fakiduni jami'an ha, sekarang jangan cakap pasal Tuhan kamu yang timpakan dolat ke atas aku kalian ni sendiri fakiduni jami'an ramai-ramai meh pakat sama-sama cubalah timpakan apa pun mudarat ke atas aku buatlah cuba dia mencabar mereka Dan ini kalau kita patah balik Nabi Nuh kemarin pun ada cakap Lebih kurang macam gini dengan kaumnya Kamu buat Nak nak seksa aku Nak aniaya aku Nak balas aku Nak tunjukkan aku salah Nak buat apa pun buat Fakiduni jami'an Kamu semua pakat sama-sama Fumala -sama. tunzirun Dan jangan kasih apa-apa kesempatan Kepada aku nak selamatkan diri Maknanya Kamu pakatlah Rancanglah Yang paling bagus perancangan Untuk datangkan mutarat ke atas aku Aku tak takut. Sebab apa? Sebab sebab aku yakin dengan Allah. Seperti mana tuhan-tuhan yang kamu sembah ni semua tak boleh buat apa? Apa kesan yang mudarat ke atas aku kamu pun sendiri kalau Allah tak izinkan menimpakan kemudaratan ke atas diriku, aku tak perlu takut apa-apa. Ya? Maka akhir kita berhenti pada ayat yang berikutnya Ayat 56 untuk malam ini Kata Nabi Hud Ini tawakal tu Allah Sesungguhnya aku bertawakal hanya kepada Allah Rabbi Tuhan aku Wa Rabbikum Dan juga Tuhan kalian Ma min dabbatin Tidak ada makhluk yang melata satu pun Illa huwa akhidhum binasiyatihah Kecuali bahawa dia itu semata-mata berada di dalam kekuasaan Allah. Allah yang memegang ubun-ubunnya. Nasiah tu forehead. Tahu forehead, ubun-ubun. Ya. Segala yang melata, yang bernyawa, yang bergerak di atas muka bumi, semuanya itu berada di bawah kekuasaan Allah. Allah gunakan bahasa kiasan, semuanya itu ubun-ubunnya di dalam genggaman Tuhan. Nah, orang kalau ubun-ubun dalam genggaman, kita boleh tarik ke mana pun. Ya kan? Dia tak boleh nak melawan Tarik pergi sana ikut Ikut begini kan nah, Setiap yang bernyawa Di bawah kekuasaan Allah Inna rabbi ala siratim mustaqim Sesungguhnya Tuhanku itu berada di atas jalan yang lurus Itulah jalan yang aku pilih Itulah jalan yang sepatutnya kalian ikuti Buatlah perancangan apapun Cakaplah apapun Aku hanya bergantung kepada Allah Mudah-mudahan Allah berikan Tibar kepada kita Kesedaran kepada kita Bahawa kehidupan kita Tak akan pernah lepas Daripada ujian Perjalanan mencari Kecintaan Allah Bukan perjalanan yang penuh Dengan haruman mewangi sahaja Ada duri-durinya Ada lubang-lubangnya Ada gangguan-gangguannya Ada orang yang tak senang Dengan kita Tapi kalau orang yang beriman Tegas Teguh kita berpegang dengan Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya Allah lah yang akan memberikan keselamatan, kebahagiaan dan kesejahteraan kepada kita dunia dan juga akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Sekian saja kita tangguhkan cerita tentang Nabi Hud insya-Allah minggu hadapan kalau tidak ada halangan apa-apa kita bertemu lagi dengan izin Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته